Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua calon pelajar JCS 110 yang akan berpraktikal bermula pada 3 Ogos 2020 sehingga 28 September 2020 yang mendatang. Jika mengikut seperti yang ditetapkan di dalam jadual, para pelajar akan berpraktikal selama 8 minggu. Seperti yang kita maklum, untuk lulus dan bergraduate sebagai salah seorang mahasiswa sains komputer di peringkat diploma, para pelajar perlu menyudahkan subjek-subjek wajib universiti, subjek-subjek wajib fakulti dan juga 4 subjek pilihan ataupun iaitu subjek elektif. Di dalam sesi video ini, kita akan membincangkan serba sedikit tentang contoh-contoh projek yang berada di bawah skop pembangunan pangkalan data dan juga apakah konten-konten yang perlu ada di dalam report untuk kategori K1 ini. K1 terdapat 3 kategori projek yang berada di bawah kategori K1, iaitu yang pertama, pembangunan sistem, penambahbaikan sistem dan juga pembangunan sistem pangkalan data. Di mana video ini direkodkan bertujuan khas untuk menerangkan lebih terperinci berkenaan dengan pembangunan sistem pangkalan data. Jadi, tanpa berlengah lagi, mari kita teruskan perbincangan kita ke slide yang seterusnya. Untuk pelajar yang berminat memilih projek di bawah skop pembangunan sistem pangkalan data ini, antara persiapan awal yang boleh dilakukan adalah pelajar boleh merangka kemungkinan tabel-tabel yang akan digunakan di syarikat tersebut. Contohnya, jika pelajar memilih untuk berpraktikal di sebuah syarikat yang bisnes utamanya adalah sales ataupun jualan, antara tabel yang mungkin terlibat adalah tabel customer, tabel sales dan juga tabel staff. Dan jika pelajar memilih untuk berpraktikal di sebuah pusat pengumpulan darah ataupun dipanggil sebagai blood donation center, mungkin antara tabel yang terlibat adalah blood info dan juga donors, iaitu penderma sendiri. Jadi, untuk persiapan di peringkat awal, buat masa ini pelajar bolehlah merangka atau mengenal pasti tabel-tabel yang bakal digunakan nanti terlebih dahulu. Di samping, mengenal pasti jenis-jenis data yang mungkin dan akan digunakan seperti integer, decimal, di mana ia boleh digunakan untuk membuat function calculation. Berkenaan dengan contoh-contoh projek yang berada di bawah kategori pembangunan sistem pangkalan data, antara contoh projek anda boleh lihat seperti yang berada di dalam slide. Rata-rata pelajar sepatutnya telah mahir dan maklum di mana anda telah belajar asas berkenaan sistem pangkalan data ataupun Introduction to Database System sewaktu di semester 3 dahulu di dalam kod subjek ITS 232. Antara elemen yang penting di bawah skop ini, pelajar wajib tahu dan mahir dalam melukis ERD ataupun Entity Relationship Diagram. Pelajar perlu tahu bagaimana untuk menggunakan 3 komponen utama ERD, iaitu Entity, Attribute
dan juga relationship. Dan pelajar juga perlu tahu bagaimana untuk menggunakan primary key dan juga foreign key di dalam desain yang ingin dihasilkan. Untuk keperluan praktikal, projek pelajar perlulah sekurang-kurangnya memenuhi 5 tabel sekurang-kurangnya. Dari segi konten yang wajib ada di dalam report praktikal pelajar, konten dan isi kandungannya adalah lebih kurang sama dengan konten yang terdapat di bawah skop pembangunan sistem dan juga skop penambahbaikan sistem, di mana untuk report pembentangan projek latihan industri K1 ini, perlulah ada table of content, acknowledgement, list of table, list of figure, list of appendix, chapter 1, introduction to organization, di mana di dalam chapter 1 ini pelajar perlulah menerangkan berkenaan dengan organization background, iaitu latar belakang tempat di mana pelajar berpraktikal, lokasi, nature of business dan juga klien-klien yang terdapat untuk syarikat tersebut. Kemudian, chapter 2 berkenaan dengan project overview. Di sini perlulah menerangkan berkenaan dengan program statement ataupun masalah yang kini dihadapi oleh syarikat tersebut, project objektif, project scope dan juga project constraint, dan diikuti dengan chapter yang ketiga iaitu project planning, bermula dengan preliminary investigation dan juga project deliverables, iaitu tarikh bermula projek dan juga bila projek tersebut sepatutnya berakhir. Di bahagian chapter keempat, pelajar perlu menceritakan berkenaan dengan fact finding teknik tentang bagaimana data-data untuk penyediaan projek ini dilakukan dan diperolehi. Diikuti dengan chapter 4.2 iaitu summary daripada proses fact finding tersebut yang dilakukan di dalam chapter 4.1, dan di dalam chapter 4.3 pelajar perlu menceritakan hasil ataupun result of the case study yang telah dirangkumi di dalam bentuk business rule. Business rule adalah komponen wajib yang perlu disiapkan terlebih dahulu sebelum kita boleh melukis ERD. Rasanya pelajar patut telah maklum apa itu business rule. Untuk penjelasan yang lebih detail berkenaan dengan business rule, kita akan berbincang dengan lebih terperinci berkenaan dengan business rule pada slide muka surat yang kelima nanti. Untuk chapter yang kelima, iaitu berkenaan dengan project design. Untuk skop projek di bawah sistem pengkalan data, ia hanya memerlukan ERD dan juga data dictionary pada bahagian ini, iaitu pada chapter yang kelima. Berbanding, untuk bahagian pembangunan sistem, ia memerlukan extra content, iaitu context diagram, diagram zero,
dan juga interface ataupun user interface snapshot daripada penghasilan sistem tersebut. Okey, jika pelajar memilih untuk tajuk kategori 1 di bawah pembangunan sistem pangkalan data, di dalam chapter 5, pelajar hanya perlu menyediakan chapter 5.1 iaitu complete ERD drawing dan juga chapter 5.2 iaitu data dictionary untuk kesemua table yang terdapat di dalam ERD. Dan untuk bahagian yang terakhir iaitu pada chapter yang ke-6 ataupun conclusion, di samping rumusan, pelajar juga boleh menceritakan berkenaan limitation yang dihadapi sewaktu projek dibangunkan dan juga cadangan-cadangan yang boleh dilaksanakan untuk masa yang akan datang. Jika pelajar terlupa tentang konten-konten wajib yang perlu ada, pelajar boleh melihat semula konten-konten yang telah disenaraikan dan terdapat di dalam slide yang ketiga dan yang keempat ini untuk memastikan report yang dihasilkan adalah lengkap dan mematuhi syarat-syarat praktikal UiTM. Jika di dalam slide yang keempat sebelum ini ada menyatakan berkenaan business rule, maka apakah itu business rule? Business rule didefinisikan sebagai hubungan antara entiti yang terlibat. Contohnya, a professor can teach 0, 1 or many classes and a class is taught by one professor. Dan daripada business rule yang pertama, kita boleh dapati terdapat dua jenis entiti yang terlibat, iaitu di antara profesor dan juga kelas. Untuk business rule yang kedua, a course may generate 0, 1 or many classes and a class comes from one course, which is di dalam business rule yang kedua terdapat dua table yang terlibat, iaitu di antara table course dan juga table class. Untuk business rule yang ketiga, a class is held in one room but a room has many classes, di mana untuk business rule yang ketiga terdapat dua entiti yang terlibat, iaitu room dan juga classes. Dan yang terakhir, a student may register to 0, 1 or many classes and a class is seated by many students. Entiti yang terlibat untuk business rule yang terakhir ini adalah yang pertama, entiti student, dan yang kedua sekali adalah entiti classes. Business rule adalah penting untuk mengenal pasti entiti-entiti yang terlibat dan untuk mengetahui relationship untuk setiap business rule. Contohnya, untuk business rule yang pertama, a professor can teach 0, 1 or many classes. Di mana dari arah yang pertama,
Jumlah relationship adalah a professor can teach one or many classes. Dan jika dari arah yang kedua, a class is taught by one professor. A class is taught by one professor. So, untuk hasil relationship di antara profesor dan juga kelas, hasilnya adalah one to many. Bila one dengan one, maksimum akan jadi one. Bila many dengan one, maksimum akan jadi many. Kesemua business rule perlulah dilengkapkan sebelum gambaran penuh lakaran ERD dapat dikenalpasti ataupun dilihat. Dan selepas kesemua business rule dikenalpasti, komponen-komponen ER diagram perlulah dilukis dan digabungkan di dalam ERD. Entity perlu digabungkan dengan menggunakan relationship dan kesemua attribute perlu diisi ke dalam setiap entity. Seperti yang dapat dilihat di dalam slide, setiap table wajib perlu ada satu primary key, dan untuk menghubungkan di antara table, foreign key diperlukan. Dan jika relationship di antara table tersebut seperti di dalam slide, parent dan juga player, the relationship is register. So the relationship is between parent and player adalah many to many. Jika relationship adalah many to many, kita perlu create satu lagi table baru ataupun dikenalpasti sebagai composite entity ataupun bridge entity, di mana relationshipnya akan menjadi one to many, many to one. Seperti yang diingatkan di dalam slide yang kedua, untuk projek praktikal, jumlah table minimum yang disyaratkan ke atas pelajar minimum sekurang-kurangnya 5 table. Dan setelah ERD dilukis dengan lengkap, proses berikutnya di dalam report, pelajar perlu menyediakan data dictionary, di mana jika terdapat 5 table di dalam lakaran ERD, maka di dalam data dictionary perlulah ada ke-5 table tersebut, di mana data dictionary akan menceritakan dengan lebih detail kolom-kolom dan juga data type berserta the field length yang ada di dalam setiap table. Sebagai contoh, untuk table coach, kolom yang terdapat di dalam table coach adalah coach ID, coach last name, coach first name, coach phone number dan juga team ID. Untuk data type, coach ID adalah integer, untuk team ID adalah integer, dan untuk coach last name, coach first name, coach phone number, ketiga-tiga kolom tersebut adalah menggunakan data type varchar. Di dalam data dictionary juga, pelajar boleh menunjukkan saiz untuk kolom tersebut dan juga constraint untuk setiap kolom, di mana kita ada primary key dan juga foreign key. Di dalam slide yang ke-7 dan ke-8 ada disertakan
contoh untuk data dictionary untuk ERD yang berada di dalam slide yang ke-6. Ini adalah slide yang ke-7 dan ini adalah untuk slide yang ke-8. Berikut adalah tips-tips dan komponen-komponen wajib yang telah dikongsikan sepanjang 20 minit video ini untuk projek-projek di bawah skop pembangunan sistem pangkalan data. Diharapkan dengan sesi perkongsian ini, ia dapat membantu sedikit sebanyak dan dimanfaatkan untuk persiapan para pelajar pada sesi praktikal yang mendatang. Semoga berjaya semua. Sekian, terima kasih.